Assalamualaikum semua. Di sini ada satu video yang nak saya kongsikan. Menurut satu perkongsian yang ditulis oleh owner akaun TikTok yang bernama bungalawang.cafe, dia mai kata nak tuntut baki RM100. Bila akak tanya bila datang makan, dia lupa dia mai makan bila dan dia tak pasti kedai mana. Cara nak menipu, macam-macam cara depa buat. Pelanggan yang datang makan situ, bila tengok masa mula-mula brother ni mai pun dah boleh agak memang kaki tipu. Lokasi kejadian ini berlaku di Taman Seri Merbau, Sungai Dua, Penang. Ini sedutan video yang sempat tular di media sosial. Yang dia orang makan bayang dekat siapa? Bayang kat sini, bayang bergaul. Siapa yang ambil duit? Orang yang jerau. Lelaki je lelaki. Lelaki. Buka-buka ni, muka dia korang dah bunguk. Oh je lah. Kami je lah. Mungkin saya silap kedai, saya minta maaf. Kalau saya silap kedai. Okay, masih. Ni kok, ya Allah, kok dia dah pernah inok saya. Ingat saya ni, teruk sangat. Tak ada. Tak ada lah inok sangat. Tapi kita ni pun fikir juga lah. Kalau semalam makan, takkan tak ingat kedai mana kot. Ya Allah, macam tu. Saya, orang-orang masih. Okay, sama. Minta maaf. Tak apa bang? Pasal apa? Dah, saya nak tunjuk kat suami saya. Dah ni kau pasal apa ni? Dah, saya. Kau pasal apa lah? Dah, pasal apa? Dah pokok, nak kena rakan semua eh. Saya kena rakan juga lah. Saya nak bagi tahu suami saya. Dah, abang main malam. Haa, sama. Carilah kedai mana aku malam tadi makan. Oh, lo ni semua kena rakam bang. Tak rakam tak boleh. Ha, kena viral.